Hello guys, hari ini kita nak buat buah asam kelubi campur dengan buah timun. Kita nak buat sambal sikit. Okey, kita hiris buah timun, buang kulitnya dulu. Ini saya gosok-gosok. Orang cakap petua lah biar dia tak pahit. Kan selalu hujung tu pahit. So kita buang kulitnya dulu guys. Okey, selepas tu kita nak belah dia jadi 4 ikut kreativiti masing-masing. Kalau nak hiris dia nipis-nipis lah. Lepas tu okey, kita ambil ini dulu, kita hiris nipis-nipis. Nak memanjang ke nak memendek ke ikut selera masing-masing. Saya punya buat macam ni dulu. Hiris sampai habis. Hiris nipis-nipis. Okey, lepas tu saya nak buka buah asam kelubi ni dulu. Ambil dalam 5-6 biji macam tu. Saya buka dekat sinki dulu, okey. Okey, saya dah buka kulit dan dah buang bijinya. Saya buat dalam 9 biji ya. Kita hiris-hiris asam kelubi ni. Dan kalau orang Iban cakap dia buah marap, Sarawak buah marap. Kalau Semenanjung bahasa Melayu dia asam kelubi, ada asam payak, macam dia banyak nama. Okey, kita hiris nipis-nipis apa tu, buang dia biji dia. Kita buang biji dia nanti. Kita nak ambil isi dia.
Okey, lepas tu saya nak buang biji asam kelubi tu sebelum masukkan campur dengan buah timun tadi. Kita buang biji dia dulu. Okey. Campurkan di dalam mangkuk pinggan yang sama. Okey. Saya guna 3 biji cili, tak banyak sebab tak suka pedas sangat. Ada buat rasa-rasa je. Penting nipis-nipis. Okay, kita ambil cili dalam peti sejuk sebiji lagi. Okey, siap. Letak cili. Kita masukkan ikan bilis sikit juga. Ikutlah selera masing-masing. Tambah ikan bilis. Lepas tu kita nak masukkan garam sikit, ajinomoto sikit dengan cukup rasa sikit. Ini ajinomoto. Garam sikit. Dan cukup rasa sikit. Okey dah. Okey, gaul biar sebati. Sedap. Okey, siap dah. Bolehlah makan begitu saja. Dia letak dalam peti ais dulu biar dia, kalau dah sejuk tu lagi sedap makan. Tapi ni dah sejuk, saya makan begitu sajalah. Nanti tak habis kita boleh letak dalam peti sejuk. Okey, rasa. Jom makan. Sedapnya. Masam ada sedap juga, tak rasa masam sangat, tak pedas sangat. Okeylah. Ngam dengan selera saya. Selamat mencuba guys.